F208000. Nama saya Clara Indah Tiap Anak Jepi Jumaat Nombor Matrix 08 f Nama saya Noliana Bantis binti Abdul Halim Nombor metrik 08 Ibu Nama saya Nur Amalina Nabi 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 Hai semua, topik kami hari. Nabi terhadap kos sara hidup. Kami akan menerangkan bagaimana inflasi sederhana memberi kesan kepada kuasa pemerintah dan dasar kerajaan uh, dan dasar fiskal membantu kerajaan mengawal inflasi. Eh, harga beras minggu lepas RM35, minggu ni RM38 pula. Eh, mahal ya? Yeah. Ya, yeah, kerana kos bahan mentah dan kos pengakutan meningkat. Video tadi menunjukkan contoh inflasi sederhana. Walaupun kenaikan tidak terlalu tinggi, kuasa beli pengguna tetap berkurang. Kerajaan Malaysia telah mengumumkan beberapa langkah fiskal untuk mengawal inflasi tahun 2020. Antara langkah utama ialah mengurangkan perbelanjaan dan meningkatkan keberkaitan. kadar cukai bagi mengawal permintaan pengguna dan menstabilkan harga. Langkah-langkah ini dapat meningkatkan kadar inflasi pada tahap sederhana sekitar 2.5% dan memastikan ekonomi kekasih. Langkah fiskal membantu peniaga kecil menyesuaikan diri dengan kos operasi. Sebagai pengguna, kita juga memainkan peranan penting untuk mengawal inflasi. Contohnya, membeli barangan tempatan dan mengelakkan pembaziran. Apabila permintaan terhadap barangan import berkurang, tekanan harga dapat dikurangkan. Inilah kerjasama antara rakyat dan kerajaan dalam mengekalkan kestabilan negara. Kesimpulannya, inflasi sederhana menyebabkan kuasa beli rakyat berkurang. Namun, dasar fiskal yang berkesan membantu menyokong ekonomi dan meningkatkan. Kerajaan yang pembina perlu bekerjasama dalam mengawal perbelanjaan. Terima kasih kerana menonton video kami. Jangan lupa like, komen. Okay. Oh.